Assalamualaikum semua, saya Farhana. Hari ini saya nak cakap pasal penggunaan face mask. Mengikut kenyataan WHO dan KKM, mask ni tak digalakkan pun pakai bagi mereka yang sihat. Hanya 4 golongan sahaja yang perlu pakai mask. Siapa? Yang pertama, mereka yang menjaga orang sakit. Yang kedua, petugas-petugas kesihatan. Yang ketiga, para frontliner seperti abang-abang polis. Dan mereka yang mempunyai masalah pernafasan. Tapi, korang still nak pakai face mask ni kan? Ya betul, saya sokong sebab face mask ni sebagai extra protection untuk diri korang daripada terkena virus. Kalau korang nak pergi ke tempat yang crowded macam hospital, klinik, supermarket, korang kena pakai face mask tu. Sebab apa? Kita tak tahu kondisi orang luar macam mana, sama ada dia sihat ke, dia sakit, dia pembawa virus, semua kita tak tahu. So, bila korang pakai face mask tu, korang boleh protect diri korang daripada terkena virus tu. Dan lagi satu, korang jangan lupa pakai tan roblox tau, nanti kena marah dengan abang polis. Mesti ada antara korang bila dah pakai face mask tu buang merata-rata kan? Salah, sebab apa? Kita pun tak tahu si pemakai tu sihat ke, tak sihat ke, pembawa virus ke. So, bila korang buang merata-rata, maka virus tu akan tersebar dengan meluas ke sana, ke sini, ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. So, semua orang akan dijangkiti virus. Kenapa kita tak digalakkan beli dengan banyak? Sebab nanti akan berlakunya pembaziran dan menyebabkan kekurangan stok kepada mereka yang memerlukan seperti petugas kesihatan. So, dekat sini saya nak sarankan hanya satu kotak sahaja untuk satu keluarga. Dalam satu kotak ni ada 50 pieces tau. Ianya sangat mencukupi untuk satu keluarga. Sebab sekarang kan kerajaan dah haidkan pergerakan kita semua. Hanya orang yang tertentu sahaja yang boleh keluar atas urusan yang tertentu. Cara kesimpulannya, satu kotak cukup untuk satu family.